unsur yang saya dapat untuk menerangkan dalam video ini. Simbol unsur kita ialah Ca. Ca itu bermaksud kalsium. Nombor proton kita ialah 20. Nombor proton bermaksud bilangan proton dalam atom sesuatu unsur. Seterusnya nombor nuklein. Nombor nuklein kita ialah 40. Nombor nuklein adalah jumlah bilangan proton dan neutron dalam nukleus atom tersebut. Cara untuk mencari nombor nuklein ialah tambah bilangan proton dengan neutron. Seterusnya bilangan neutron. Untuk mencari bilangan neutron, kita perlu tolak nombor massa dengan nombor atom. Apakah itu nombor massa? Nombor massa itu jumlah proton dan neutronnya. Seterusnya ada juga cara untuk melukis susunan elektron. Dalam nukleus kita boleh tulislah ni, kalsium. Lepas tu kita ada 20 elektron. So 2. Yang kedua 8. Ni baru 10. Tambah lagi 8. 2. So susunan elektron ialah 2, 8, 8, 2. Kalau kita semak, jumlah dia adalah 20. Dan akhir sekali, struktur atom. Struktur atom ni sebenarnya sama je dengan susunan elektron. Yang tukar tu nombor proton dengan nombor neutron saja. Yang lain semua sama.